أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila arwahi abaihi wa ummahatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wa qurbiyina wa syuhada'i wa salihin wa ila arwahi jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min masyarikil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min kafin ila kafin min ladun adama ila yaumil qiyamati syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila arwahi khususan almarhumah Hajah Sa'diyah binti Haji Sadiman, khususan ila arwahi almarhumah Haji Ibrahim bin Haji Mustaqim, wa ila ruhi khususan Hajah Samilah binti Haji Mulyan, khususan ila ruhi Siti Zubaidah binti Ma'dali, wa ila ruhi hadirina wa likulli kafatin syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin. Allahumma yassir wa la ta'asir fa inna taysira kulla 'aisira 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwata illa billah. Yang dimuliakan dikasih Imam Masjid Jami' Farid Kasih Senggarang Betupah Cukur, yang dihormati yang dikasih pengurusi dan ahli jawatan kuasanya, yang dihormati yang dikasih para imam, para bilal, bapak haji, bapak, ibu-ibu hajah, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama kali syukur kepada Allah, dengan rahmat Allah turunkan Allahumma nafi'an, Allahumma shaylan nafi'an. Allah memberi akan musibah tetapi ada rahmatnya. Ya, kena kita renung betul-betul lah. Dunia dah nak di akhir, macam-macam Allah nak bagi. Kalau dulu zaman kita kecil-kecil, kalau musim hujan ni cuti sekolah, banjir dan sebagainya, cuti sekolah. Bulan 11 itu mungsun namanya. Tapi sekarang mungsunnya dah mangmung, jadi tinggal sun-sun aja lah. Mana tak kira waktu sekarang. Nah, kalaulah tempat kita ni diturunkan hujan, ada tempat diturunkan api, lagi dahsyat dan menggerunkan. Kalau dah api terus memamah saja air ini. Itu sebab api itu adalah sebahagian dari kita, tapi api ini adalah yang disebut Allah ciptakan syaitan itu dari api. Api yang paling tinggi kedudukan. Ya. Maka dalam diri kita ini ada cahaya, bukannya api. Ada 4 unsur yang ada dalam diri kita ni, yang dinamakan jasad. Jasad yang sebenarnya tak ada apa-apa pun. Jasad yang ada Allah ciptakan min sulalatin min tin. Diciptakan daripada tanah asalnya. Jadi tanah, air, udara dan cahaya, bukannya api. Cahaya. Karena cahaya adalah tempat semayang, tempatnya. Mana letaknya cahaya kita tak tahu, tapi di seluruh tubuh. Bagaimana cahaya itu nak diterangkan? Tidak lain tidak bukan tugas ruh, itulah yang memberi cahaya. Jadi kita ini melakukan ibadah. Siapakah sebenarnya yang melakukan ibadah? Yang kita bincang, siapa yang melakukan ibadah? Siapa yang melakukan ibadah? Kalau solat ni siapa yang solat? Yang solat adalah sebenar-benarnya ruh. Karena ruh itu haram disolatkan. Selagi orang itu kempas-kempis ruh dan nyamunya, jangan Pak Imam datang-datang nak disolatkan, tak boleh. Tapi kalau ruh dah tak ada, baru wajib
solatkan. Jadi itulah bukti bahwa ruh yang solat sebenarnya. Kenapa? Ruh yang solat tak boleh disolatkan. Tapi kalau jasad ditinggalkan ruh, wajib disolatkan. Namanya semua sama, tidak ada yang beda namanya. Yang berbeza adalah nama. Kalau nama saya Wahid, sahabat nama lain Rafi, kan lain. Apa yang membezakan? Tapi jasad sama tak? Sama. Ya, dua kuping, dua tangan, dua motor, podo. Tapi apabila roh keluar, namanya spesifik, sama je. Apa namanya? Namanya mayit. Dah tak ada nama dah. Rupanya yang solat itu Wahid. Jadi Wahid itu siapa? Wahid itulah ruh, seperti mana yang Allah dah bagi nama di alam luh, di alam lahud lagi. Allah ciptakan daripada abul ruh, yaitu ruh baginda Rasulullah. Ruh baginda Rasulullah ketika diletakkan di tempat yang paling rahsia, yaitu Sirul Asrar. Sirul Asrar itu apa? Rahsia, tempat rahsia. Yang kita tak tahu, tapi diberitakan, diriwayatkan, diletakkan di 12 tabir itu ruh baginda Rasulullah. Setiap tabir selama 78.000 tahun yang hanya berzikir saja. Apa zikirnya? Zikirnya Allah. Allah, Allah. Sehinggalah berpeluh. Apa peluhnya? Ini jangan dipetikai peluh. Peluh itu bukan air. Ruh baginda Rasulullah dicipta dari cahaya. Pasti yang keluar adalah cahaya juga. Maka cahaya itulah yang Allah ambil untuk menciptakan ruh manusia yang lain. Barulah ruh manusia itu diletakkan di alam lahud namanya, atau alam ruh. Disusun-susun oleh Allah sehingga 4 saf. Saf yang pertama, saf yang kedua, ketiga, keempat. 4 saf. Berapa ramainya hanya diketahui saf yang pertama saja. Saf yang kedua, ketiga, keempat tak tahu. Karena saf yang pertama itu disebut sebagai ruh para anbiya, disebut para nabi dan rasul. Nabi dan rasul dikabarkan oleh baginda Rasulullah seramai 124.000 orang. Bermaksud saf yang pertama itu 123.999. Kurang satu, sebab Rasulullah lah dia punya segala-galanya. Saf yang kedua tak tahu, tapi diberitahu saf yang kedua namanya para ibadillah, para ibadillah. Saf yang ketiga namanya para solehin. Saf yang keempat adalah saf orang kafir. Kalau tengok nisbah di dunia sekarang ini, manusia ada 7 hingga 8 bilion. Orang Islam berapa? Orang Islam cuma 1,3 bilion. Habis lebihnya itu kafir. Itu sebab saf yang keempat terlalu ramai. Ada tak kalangan kita ni berada di saf yang keempat? Ada. Bukan tak ada. Ada. Apa dia? Yang budak aja itulah saf yang keempat. Karena saf yang keempat itu bukan budak, tapi budak dablek. Allah dah sebut apabila melihat jasad yang Allah ciptakan daripada sulalati min tin tadi. Apabila ruh tadi yang berada di alam ruh berzikir, zikirnya apa sahabat? Saya ulang lagi supaya faham siapa yang menyembah ni. Zikirnya apa? Kita dulu di alam ruh, zikirnya apa? Satu je zikirnya, lain tak ada. Apa yang Allah sebut? Qalu bala. Apa zikirnya? Bala.
Tapi qalu itu bermaksud apa? Berkata sentiasa, atau mereka berkata sentiasa berkata bala. Sampai bila? Sampai kiamat. Selagi belum diperintahkan keluar dari alam lahut. Ini renung tuh. Roh kerjanya hanya berzikir. Apabila diperintah ke alam rahim, alam kasih sayang, ini saya dah ajarkan kaum ibu. Oh, saya dah tak ngandung lagi lah Ustaz. Bagi tahulah anaknya. Zikir orang yang merasa diri dia loyo. Tahu loyo mak? Loyo apa loyo? Loyo tu peguam. Loyo tu peguam. Tapi ibu ada rasa peguam kat sini. Loyo. Apa zikirnya? Zikir khusus untuk orang yang roh yang baru duduk di alam rahim. Kerana roh akan duduk di alam rahim ketika mana yang Allah sebut. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Allah firmankan tuh, perhatikanlah manusia yang ku ciptakan, kata Allah. Bagaimana penciptaan itu? Khuliqa mimma dafiq, yang dijadikan daripada pati, asal tanah. Pati, tahu pati? Bahasa senangnya air mani, itu jelas. Tapi dalam bahasa Al-Quran itu disebut pati. Pati harapan ke pati apa tak tahu lah. Pangkalnya di pati. Pati, ataupun bahasa mudahnya air mani. Maka air mani itu dah letak di rahim. Air mani siapa letak dalam rahim? Air mani lelaki. Air mani lelaki. Maka roh terus duduk kat kanan rahim ni. Maka Allah sebut, perhatikan aku nak ciptakan manusia. Maka air mani lelaki je tak jadi. Maka dipandang, dilihat oleh roh tadi. Dalam rahim air mani dalam rahim wanita ni pastinya ada air mani wanita juga yang Allah sebut. Yakhruju min baini sulbi wa tar'ib. Apabila bergabung air ni antara lelaki dan perempuan. Ini sains ni. Tengok macam mana Allah bedahkan benda ni. Apabila bergabung dua mani ni, itu sebab kita ni seorang muslim wajib memahami akan taharah ni. Sebab air mani ni berkaitan dengan taharah. Taharah apa maksudnya? Bersuci. Jadi air mani ini habis bergabung, Allah kata, perhatikan aku nak ciptakan manusia. Maka Allah firmankan. Apa yang Allah firmankan? Maka aku jadikan manusia itu daripada air mani ini. Apabila bergabung dengan sulbi wa taraib akan membentuk segumpal darah. Gabung je air mani itu, maka segumpal darah. Maka menjadi segumpal darah. Maka Allah beritahu lagi, dari segumpal darah aku jadikan segumpal daging, kata Allah. Dalam surah apa tu sahabat? Coba saya tak ingat. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun ni, apa yang Allah sebut? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Dijadikan, aku jadikan, kata Allah, dan dijadikan manusia itu daripada pati, asalnya dari tanah. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
qararin makin. Kemudian pati itu kami jadikan benih setelah bergabung. Maka jadilah kemudian kami ciptakan benih yang bergabung tadi sebuku darah. Tsumma khalaqnal nutfata 'alaqata fa khalaqna 'alaqah. Daripada benih tadi kami jadikan sebuku darah. Dari sebuku darah ini kami ciptakan seketul daging. Kemudian kami ciptakan daging itu menjadi beberapa tulang belulang. Kemudian kami balut tulang belulang tadi dengan daging tadi. Maka sempurnalah kejadian makhluk ini. Maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah adalah sebaik-baik pencipta. Al-Mu'minun 11, 12 dan 13. 12, 13 dan 14 ayatnya. Maka apabila air mani tadi ada, roh duduk di sebelah kanan. Dan lantas roh berzikir. Zikirnya apa? Yang lepas lagi bincang. Lupa dah. Zikirnya apa, Mak? Mak yang mengandung ni. Zikirnya adalah roh yang berada di sebelah kanan rahim tadi melihat kejadian manusia, zikirnya selama 90 hari. 90 hari. Maksudnya berapa bulan? 3 bulan. Maka selesai kejadian manusia tadi, maka lengkapnya selama 120 hari. 100 ditambah lagi 1 bulan menjadi 120 hari lengkap kejadian. Kalau disebut janin, kejadian janin, kejadian manusia tadi lengkap. Maka Allah firmankan lagi, "Tsumma sawwahu wa nafaha fihi mir ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah." Maka Allah perintahkan roh supaya memasuk ke dalam janin tadi itu. Supaya janin tadi boleh dengar, boleh tengok, boleh fikir. Tapi kata Allah, afala tashkurun. Sedikit dia yang tahu benda ni. Sedikit saja yang tahu cerita ni. Sedikit saja yang bersyukur benda ni. Sehingga kalau Rasulullah baca ayat ni, para sahabat berkata, waja'alna qalila, masukkanlah kami yang sedikit tu supaya kami tahu ya Allah. Pembelajaran ini yang kita wajib ketahui sebab kita nak kenal siapa kita yang dari alam roh tadi, yang dah ada nama dah. Maka masuk ke alam jasad janin tadi selama 3 bulan, daripada hari pertama, hari ke 91 hari sampai ke hari yang ke berapa? 3 bulan lamanya tu. Menyelinap masuk roh, memenuhi ruang, setiap ruang janin selama 3 bulan. Zikirnya berubah menjadi hi. Tadi ha, sekarang hi. Masuk. Cukup 3 bulan lengkap ruh memasuki seluruh jasad, semua dah boleh gerak. Kenapa? Sifat ruh adalah bergerak, bergetar. Dan ruh itu dan cahaya. Jadi sifatnya apa? Terang. Terang dan bergerak. Cukup 6 bulan roh berada di alam rahim dan 3 bulan alam di luar janin, 3 bulan di dalam janin, 6 bulan jumlahnya. Maka berubahlah zikirnya menjadi selepas janin itu bergerak. Itu sebab kalau 6 bulan, tanya ibu, tanya isteri kita, 6 bulan tu dia kan gerak berputar-putar kan, 4 segi tak tahan benda gerak. Gerak tak mak 6 bulan? Kalau tak gerak agak-agak macam mana? Oh kacau. Dia pasti gerak sebab sifatnya ruh bergerak.
Dalam masa 6 bulan ke 9 bulan, 3 bulan lagi, maka berubah zikirnya menjadi hu. Ruh tadi itu dengan jasad bergandeng. Sebab ruh berada di dalam jasad, tadi ruh di luar jasad. 3 bulan pertama ruh di luar jasad, zikirnya ha. Itu sebab apa kaitan? Itu sebab sahabat, kalau kita nak berzikir kalimah la ilaha illallah, pastikan dia keluar masuk, jangan kat mulut dia. Dia ada teknik dia. Itu sebab kena inabah, berbaikah dengan guru supaya faham. Zikir la ilaha illallah bukan kat mulut, sehingga dikatakan zikir la ilaha illallah ni zikir jahar atau zikir ruh. Okey. Apabila cukup 9 bulan, tinggal lagi berapa hari, Mak? Oh, Mak, berapa hari lagi? Nak keluar. Kan ada buku dia tu, buku kesihatan. Dah cukup berapa minggu, dah tinggal 10 hari lagi dia tu. 10 hari lagi nak keluar. Lantas Allah ajarkan kita ilmu laduni. Ilmu zikir, pokok segala zikir. Lantas Allah firmankan, wala zikrullahil akbar. Zikirlah Allah, Allah itulah teragung. Maka Allah ajarkan pada kita Allah. Cukup 10 hari keluar dia, tapi bunyinya lain. Bunyinya ngoek. Lantas Rasulullah sabdakan, tangisan baby itu adalah zikir. Apa zikirnya? Ditanya sahabat, apa zikirnya? Zikirnya masa kat dalam tadi itu. Apa zikirnya? Sebelum keluar, Allah. Nuer, kerananya nak disembunyikan, yang dengar makhluk lain, kecuali jin manusia dia tak tahu apa zikirnya. Yang bodohnya kita dah baik zikir nguek-nguek, jumpa jin yang tak dengar juga, masalah. Jadi dah bukan zikirnya Allah, zikirnya apa? Ding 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 ding, itu zikirnya. Sebab dia nangis risau. Kenapa nangis? Rupanya nangis itu adalah zikir. Kerana bapaknya tak gerti nak sambut, maknya tak gerti nak sambut. Itu sebab apa sambutannya? Zikirnya Allah. Apa yang perlu disambut? Ini ibu bapak wajar pelajar ini. Apa sambutannya? Sambut adalah zikir yang berada di alam musyahadah. Sebab baby dah keluar ke alam musyahadah. Tadi baby di dalam rahim, Allah ajar zikirnya Allah, sehingga keluar zikirnya Allah juga. Tetapi oleh kerana kita ni dah jadi mak bapak di alam musyahadah, maka kita kena zikir terasnya syahadah. Apa terasnya syahadah? Tulang syahadah apa? Zikirnya la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Itulah teras dia. Maka kalau baby nangis, maka disambut dengan kalimah teras, seperti mana yang diajar oleh sang bapa. Asyhadu an la ilaha illallah. Sebelah kanan dia, kanan kiri dibagi ungkapan. Maka sambutlah zikirnya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Gitu ibu atau bapaknya yang mendodolkan anak dia. Sebab sambut. Baby tadi sekejap je dia akan tidur. Kenapa? Sebab itu zikirnya dia dah disambut dah zikirnya. Kerana kalimah pertama yang didengar adalah Allah. Kerana zikirnya itu, sebab baby dengar Allah, dia diam. Dan jadi bapa, apabila lahir anaknya sebut kalimah Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Janganlah kuat-kuat.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu lu mak azan. Soal bulan nanti terus diam terus. Maka sekarang ini kita dah jadi manusia dewasa. Ketika mana kita mempelajari siapakah yang menyembah, maka kena cari siapa sebenarnya yang menyembah. Yang menyembah, Rasulullah sabdakan al-amalu bil arkan. Kamu melakukan ibadah, gerakkan tubuh badan kita. Kenapa? Sebab ruh berada di dalam. Kalau kita diam, ruh pun diam. Jadi kalau kita gerakkan badan, maka ruh pun bergerak juga ikut. Tapi sebenarnya siapa yang sholat? Ruh. Kenapa? Ruh kerjanya adalah mengabdi diri pada Allah. Kenapa? Buktinya itulah kalau ruh dah keluar, maka mayit itu wajib disolatkan. Sebab dah tak ada guna apa-apa. Besok di akhirat kita di depan langit macam ini juga, tapi itu jasad yang baru. Allah yang firmankan jasad yang baru. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala mahyuhi idzama wa hiya ramim. Baru, jasad yang baru. Maka yang solat sebenar-benarnya adalah ruh. Tetapi kenapa ruh selalu kalau solat boleh pergi mancing? Itu masalah. Jasad tak pergi mancing, jasad khusyuk, fokus. Ada tak orang yang solat Allahu Akbar tiba-tiba dia ambil air minum? Ada? Tak boleh. Allahu Akbar dia pergi mancing? Tak ada. Ruh lah yang sebenarnya solat. Kalau ruh tak ada kat dalam badan kita, kita ada kudrat lagi tak? Itu yang lepas kita pelajari dalam rukun iman sebenarnya tu. Manusia tidak akan jadi manusia kalau tidak ada sifat manusiawi. Sifat manusiawi tidak akan lengkap, tidak sempurna kalau tak kenal sifat maknawi. Sifat maknawi yang pertama apa? Apa sifat yang pertama? Sifat maknawi ada berapa? Loh, kok menangnya? Sifat maknawi sifat siapa? Sifat Allah. Sifat Allah ada yang kalau ahli sunnah wal jamaah ada berapa? Sifat Allah banyak. Yang wajib kita tahu berapa? Sifat hakikat Allah 20 lah. 20 sifat Allah. Yang pertama apa? Pasti wujud lah. Kita jangan jadi Mu'tazilah. Sifat 20 ni tak ada. Kita ahli sunnah wal jamaah. Maka sifat pertama itu adalah wujud. Wujud ni dikategorikan sifat apa? Yang dipecahkan 20 sifat ini kepada 4. Ini ngaji juga. 4. Yang pertama apa? Yang 4 tu. Yang pertama namanya nafsiyah. Namanya apa? Nafsiyah. Sifatnya berapa? Cuma 1 je. Apa? Itulah kewujudan Allah. Itu namanya nafsiyah. Nama macam bini. Yang kedua namanya apa? Sifat yang menyokong, mendukung sifat nafsiyah ini. Namanya salbiyah. Salbiyah yang jual nasi lemak tu. Salbiyah sifatnya berapa? Hitam manis, rambut panjang. Bukan itu. Ini sifat Allah. Sifat salbiyah berapa sahabat? Ini kalau kita tak ngaji, kita tak kenal nanti. Rasulullah sabda, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kalau engkau tak kenal diri kamu, kamu tak akan kenal Allah. Ya, nak kenal macam mana? Kenali sifat Allah ni dulu. Yang dibawakan oleh ilmu usuluddin oleh
Abu Hasan Al-Azhari, yang disambung, yang didukung juga oleh Abu Mansur Al-Mautuduriyah. Itu sebab tiap-tiap Jumat diingatkan tuh, kita alirannya adalah aliran Azhariyah dan juga Asy'ariyah dan juga Mautuduriyah. Ada tak nih kat sini pada kasih? Ada sebut tak? Faham tak tu apa maknanya? Tanya Pak Imam lah. Kalau tak tahu Pak Imam kau sebut-sebut tu apa Pak Imam? Aku tak faham lah ni. Sawa Asy'ari dah kena tangkap sebab dia haram dulu. Bukan itu. Ada yang tanya gitu. Bukan. Ulama ni hidupnya pada tahun kurun yang kedua. Kurun yang kedua. Abu Mansur pun hidup dalam kurun kedua, tapi mangkatnya atau meninggalnya kurun yang ketiga. Kerana belajar dengan para ilmuwan kurun yang kedua. Para ilmuwan kurun kedua belajar di kurun yang pertama. Ini ceritanya panjang-panjang. Itu sebab ada bab khusus untuk sifat 20 ni. Sifat 20 tu ada 20 dibagi 4. Pertamanya nafsiyah 1 je, keduanya salbiyah 4 aja. 5. Ada 5. Ada 5. Dan yang ketiganya nama maknawi yang disebut-sebut tadi tu. Tak kenal, tak jadi manusia kalau tak kenal sifat manusiawi. Sifat manusiawi tak sempurna kalau tak kenal sifat maknawi. Sifat maknawi inilah sifat Allah. Ada 7. 7 kan? Apa mulanya? Yang 7 yang pertama apa? Tadi saya dah sebut. Karena Allah dah memberi kudrah kita. Apa maknanya? Yang pertama adalah sifat kudrah. Kudrat itu apa? Apa kudrat? Power lah sebenarnya cerita. Kudrat tulang 4 kerat tu ada tu. Kudrat maksudnya ada kuasa atau kekuatan. Senang bahasanya power lah. Kelapa sawit 1 tan dan sekali congkil lagi. Tapi 1 tan. Tapi dan jangan tan berhenti je. Pelik kan. 1 tan dan sekali jolok dah jolok kena azan, tak boleh buat. Dia kena iradah lepasnya. Oke sahabat yang rahmati Allah, kita sambung sikit lagi kerana nak menjurus memanggil ruh. Jangan panggil ruh orang lain, sudah haram hukumnya. Ini memanggil ruh diri yang sendiri itu. Macam mana cara dia? Kita nak bincangkan siapa yang solat. Kerana jasad dan roh sudah berpadu. Sebenarnya yang menggerakkan jasad itu rohnya. Kalau tak percaya, cuba roh tu keluar. Jadi jasad jadi apa? Roh keluar ni ada 2 bentuk. Ada roh dan nyawa keluar sekali, ada. Ada roh aja keluar. Suruh solat dia pun tak solat. Kenapa? Biasanya orang tu turu, anteng, rohnya tak ada lagi. Tapi nyawa ada lagi tak? Dia kempis. Nah itu haram, tak boleh disolatkan tu. Kita lentangkan, kita solatkan, haram, tak boleh. Sebab nyawanya ada lagi. Maksudnya nyawa tu apa? Kursinya roh. Kursi roh tu ada lagi. Kerana roh akan masuk selagi ada kursi itu. Disebut nyawa lah. Dan kalau nyawanya tak ada, contohnya lah, seorang raja, walaupun negara hancur, tapi duduk kat kursi pakai mahkota, ada tak nama kerajaannya? Ada. Apa namanya kerajaan? Pasir Berdengung. Kerajaannya ada lagi, itu sebab dia duduk lah. Baru datang 3 orang panglima, tolong dia. Kalau lah kursi tak ada, rajanya ada, tak ada tempat duduk, tombang dah. Kerajaan tu tak ada.
Tapi oleh kerana nak tunjukkan bahawa kerajaan tetap ada, walaupun duduk bawah pokok, mesti ada kerajaan dong. Maksudnya hidup lagi, kursi ada lagi, maka roh boleh masuk. Sebenarnya yang solat itu adalah roh kita. Jasad dikemudi roh, tetapi yang malangnya adalah roh dah masuk ke dalam jasad, roh kadang tewas. Oleh kerananya jasad ada 4 unsur tadi. Apa dia? Yang dari tanah, air, api, cahaya ini sebagai kursi dia. Ditambah lagi roh, jasad tadi itu bukan roh yang ditambah, tapi jasad ini ditambah lagi oleh Allah supaya lengkap, selengkap-lengkapnya, lebih hebat. Maka adanya apa? Adanya nafsu. Allah letakkan. Ini kadang-kadang boleh tewas nih. Sehingga 7 martabat nafsu nih perlu kita gilap selalu. Maka mengikut hukum syara, orang yang sholat itu wajibnya apa? Sebelum sholat berwuduk lah. Orang tu sholat 1 malam tapi dia tak wuduk, sah tak sholatnya? Ya rapan mengikut hukum syara, hukum fiqh. Nak sholat mesti wuduk. Wuduk pakai apa? Pakai kok wuduk pakai macam ni? Wuduk pakai kain lah. Air digunakan untuk wuduk, gitu. Wuduk pakai air, tak macam mana tu? Wuduk kena pakai kain, lepas tu wuduk lah. Air tu digunakan untuk wuduk. Guna dengan pakai itu lain tau. Pakai lekat kat badan. Kalau air tu kita gunakan untuk berwuduk. Maka itu adalah syariat wuduk. Yang wuduk itu siapa? Yang wuduk jasad yang wuduk. Habis roh macam mana wuduk? Itu yang Allah ajar. Tadi ayat yang mula-mula apa? Berjaya beruntung orang yang menyucikan dirinya sendiri. Ada 2. Dirinya berwuduk sendiri. Wuduk macam mana? Itu ya Allah sambung ayatnya. Ayat seterusnya apa? Qad aflaha man tadzakka. Lepas tu wa dzakara asma rabbih fasallan. Berzikirlah kepada penciptamu sebelum sholat. Jadi kita dah tahu tadi roh kerjanya apa? Sebelum masuk dalam jasad, apa dia kerjanya? Zikir aja. Lain tak ada. Dia tak boleh curi ayam, tak boleh rasuah, dia tak buat. Kerjanya hanya berzikir. Jadi nak menyucikan roh tadi hanyalah berzikir. Allah dah bagi tahu dah, untung berjayalah orang yang menyucikan dirinya adalah jasad, sendiri itu roh. Yang sendiri ni fiqh dah ada jelas sebab dia nampak kita. Kita dah absor ni dah nampak dah mata kepala kita sendiri. Wuduk dia. Orang wuduk tak ada niat, dia wuduk gitu, niat tak ada. Sah wuduknya. Sah tak wuduknya, dia wuduk tapi tak niat. Tak guna sesin. Satu sen pun bernilai tu. 59 sen tak jadi RM1 tau ke? Kan? Harga tu RM1. Kurang 1 sen tak boleh. Tapi yang ngelatnya tu RM9.99. Dia suruh bayar RM2. Kita sedekah 1 sen tu. Nak kedai-kedai wong kafe ni selalu dia gitu. RM1.99 kita bayarnya berapa? 1 sen tu kemana pergi? Itu yang tadi tak guna sesen pun. Tak niat. Jadi apakah zikir sesuai untuk roh yang berada di musyahadah ini? Zikir yang sesuai. Apa zikirnya, Mak? Tadi dah sebut. Zikirnya apa? Ya lain tak ada lah tadilah. Kalau baby tu kita sambutnya apa?
La ilaha illallah. Itulah zikir sehingga Rasulullah bagi tahu kita sabda Rasulullah SAW sabdakan zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Itulah penyuciannya. Sebab Allah firmankan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambi wal mu'minina wal mu'minat. La ilaha illallah itu penyucian dosa, suci, penyucian astagfir, disucikan lizanbi dari dosa untuk orang beriman. Jadi hanya orang beriman aja salatnya Allah terima. Untuk orang beriman. Apa yang Allah sebut? Qad aflahal mu'minun. Orang Islam Allah belum terima ibadah tuh. Orang mukmin ya. Kenapa orang mukmin salatnya Allah terima? Sebab Allah bagi tahu, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nah, tengok khusyuk salatnya. Kenapa? Sebab yang salat itu ruh kalau salat terus sebab dia dah tenang. Bagaimana tenang? Dia dah berwudu. Wudunya dengan apa? La ilaha illallah. Bagi macam mana kita nak berwuduk kan roh? Selalunya lepas wuduk ni ditulis depan mata kita doa wuduk. Doa wuduk yang mana? Doa wuduk macam mana bunyinya? Doa wuduk bunyinya Allahumma ja'alni minat tawabin. Doa Allahumma tu ke alhamdulillah. Tapi kalau mula asyhadu an la ilaha illallah itu apa? Itulah penyaksian jasad dengan roh. Itulah penyucian roh. Cuma kita tak perasan. Dalam fiqh dah ditunjuk dah. Tapi penjelasannya belum dalam. Itu sebab ilmu perlu didalami. Maka penyaksian kerana doa itu bermula Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salih. Itu adalah permohonan jasad dan roh. Sebab itu doanya setelah roh disucikan tadi dengan la ilaha illallah, disaksikan oleh jasad sendiri. Jadi kita dah baca, cuma malangnya satu je. Baca setiap kali lepas tu baca. Tapi kita tak niat untuk ruh itu. Kita dah niat untuk kita. Nawaitu raf'al hadasil azghari. Kita dah niat dengan air tadi tu. Tapi apabila dengan zikir yang Allah sebut wa dzakara asma rabbih fasalla, kita tak niatkan untuk ruh. Ini yang diajar oleh para ulama sufi. Maka niatkanlah untuk ruh. Ruhku berwuduk karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Lantas terus berdoa. Maka disitulah roh merasa tenang. Barulah roh kata, baru aku boleh solat. Kenapa? Selama ni baca tapi tak niatkan untuk aku, kata roh. Itu sebab aku pergi mancing. Aku nak solat macam mana? Lebih baik aku pergi mancing. Ke aku ngeteh. Ke aku balik. Allahu Akbar. Macam-macam pergi mancing boleh. Yang pergi rukuk boleh. Nak kalau hari ni ada lawan tak? Allahu Akbar, kan nanti cepat ustaz ni JDT main. Dah ruhnya pergi tengok bola. Tak ada ketenangan dia. Itu sebab orang solat ni kalau nak khusyuk, ruhnya yang solat. Kerana jasad tak pernah tak khusyuk. Khusyuk maksudnya tak buat kerja lain. Fokus. Jasad Allahu Akbar, pergi mancing, ada? Tak ada. Itulah namanya jasad yang roh ada kat dalam, dia fokus, tapi roh jalan-jalan. Kenapa? Ada pula Pak Imam datang ke masjid. Kenapa Pak Imam jalan kaki? Kunci motor tak tahu hilang, dia tu. Solat nanti jumpa, dia tu. Kan tu zalim namanya. Jasadnya solat, roh pergi cari kunci. Mengigau cari. Rupanya bawa spender. Dia tukar spender tak nampak. Dia pergi masjid. Roh pun, tadi aku tu kosong. Dia boleh cakap. Boleh ingat. Macam mana? Itu kita dah zalim lah maksudnya. Itu sebab Nabi Adam berdosanya kerana lupa.
Dia tak ingat perintah Allah tu. Ya. Jadi bagaimana cara nak khusyuk yang sehingga Allah sebut qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Khusyuknya telah difokus kat situ. Maka tenangkan ruh dengan zikir. Itu baru pertama, step pertama. Step pertama nak khusyuk. Step kedua ketika mana yang kita berada di nak solat, berada di tempat solat, ketika itu panggil lagi roh. Itu sebab macam mana panggil roh? Serupa juga, tetapi kali ini adalah penyaksian penyembahan Allah. Itu sebab orang yang solat, berapa ramai orang nak solat didahului dengan syahadah. Kalau tak ngaji tak tahu. Kita pun kalau solat sunat syahadahnya tak kemana pun. Solat sunat ni, solat sunat tu solat ke bukan? Sembah siapa tu? Siapa yang solat? Rohnya. Mana syahadahnya? Roh yang dipanggil tak ada pun. Itu kesilapan kita. Jadi kalau dalam ilmu tasawuf baru dia dirangkakan yang salat itu sebenarnya roh aku. Kenapa? Roh lah yang akan bertanggung jawab. Besok selepas jiun aja roh tu terus bertanggung jawab. Jasad tak ada benda. Itu sebab jasad wajib disolatkan ketika itu, diselesaikan dan wajib disolatkan. Jangan dibiarkan berdosa gitu. Tapi misalnya lagi kempas JB, kempas JB. Sebab saya dulu duduk kempas. Nama tu kok kempas duduk kempas. Tak kat JB. Jangan disolatkan, tak boleh, haram hukumnya. Faham? Bermaksud ada lagi ruh kat dalam tu, tak boleh. Kerana ruh kerjanya solat. Okey. Di sahabat yang dirahmati Allah, sebenarnya ada di depan mata kita, cuma kita tak faham benda tu. Kita sebut doa wuduk, padahal sebelum doa wuduk tu sebut apa? Baca apa? Sebelum berdoa wuduk baca syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Doanya Allahumma ja'alni, itu doanya. Tapi ditaruh situ kerana para ulama dulu daripada dia tak baca, dia baca. Cumanya kita perlu niat itu je. Kerana Rasulullah sabdakan innamal a'malu binniyati wa innamal likulli amri man nawa. Setiap ibadah pun Al-Quran dengan niat. Tak ada niat tak boleh. Dan kita akan bincangkan setiap solat, setiap rukun ada niat. Tak ada niat tak boleh. Tak sah solatnya. Kalau nak rukuk kena niat rukuk, kalau nak iktidal kena niat iktidal. Kalau tak, tidak sah. Karena rukun, di dalam rukun itu ada beberapa rukun yang perlu kita kaji dan ngaji supaya solat kita itu betul. Ada tak orang yang rukuk tak terniat? Ada? Ada tak? Ada. Sebab pengalaman saya lah tu. Macam mana tak terniat? Saya bagi contoh. Allahu Akbar. Dah baca surah ni, tahu-tahu beledek kan? Kita terrukuk. Kita terus tak bangkit, teruskan rukuk. Sah tak? Tidak sah. Kerana tadi rukuk tanpa niat. Saking kaget. Ini pengalaman saya. Jadi apabila ngaji, guru kata tak sah tu. Kenapa? Kamu rukuk tadi terkejut, kamu terus rukuk, tak boleh. Tak sengaja. Jadi itu sebab kena niat. Niat macam mana? Kita faham si maklum. Kerana adanya rukun, ada rukun dan ada tertibnya tu, ada peradabannya. Setiap yang kita buat itu otomatik menjadi niat. Itu sebab dijadikan rukun. Di dalam rukun yang pertama adalah niat. Kenapa? Kerana ada ketikanya kita tak terniat. Macam tadi tu, kita dah rukuk, kita terus saja rukuk. Tak boleh, kena patah balik. Niat baru rukuk. Yang faham tu. Sebab benda ni, sebab dalam rukun tu ditulis dalam kitab ni. Setiap pergerakan dengannya. Contoh, hari Jumaat sujud sejadah. Orang tu tak ada niat untuk sujud sejadah, tidak sah solatnya.
Jangan sebab ikut aja. Itu sebab ada seorang ustaz tu, saya ingat lagi, dia daripada Kuala Lumpur. Siapa yang solat hari ni ada sujud sajadah, tidak sah solatnya. Kenapa? Ramai yang tidak niat untuk sujud sajadah. Kerana sujud itu adalah salah satu rukun di dalam solat. Perlu diniatkan untuk sujud sajadah. Cara sujud sajadah pun sujudnya sama, tapi tak boleh angkat tangan, tak boleh duduk istirahat. Dia sujud bangkit terus. Siapa duduk itu boleh membatalkan. Tapi Imam Syafi'i kata makruh, hukumnya makruh je. Kita nak rukuk, Allah, nak sujud, angkat tangan, tak boleh, terus saja. Tapi biasa kita nak rukuk macam mana, angkat tangan kan. Tapi ni sujud, itu sebab sujud tak boleh angkat tangan. Naik Allah, angkat tangan lagi, tak boleh. Duduk istirahat, tak boleh. Sujud terus bangkit. Apa yang terkial-kial tu macam mana? Makruh lah hukumnya. Hukumnya makruh kalau dia duduk istirahat dan bangkit. Satunya tu, okey. Jadi sekarang ni kita dah usia ni, pastikan setiap kali lepas wuduk niat roh ke wuduk kerana Allah Ta'ala, terus baca syahadah. Kerana roh zikir yang ditunggu-tunggu adalah la ilaha illallah. Itu sebab sahabat la ilaha illallah tak boleh baca sembarangan. Abdullah zikir la ilaha illallah, tak boleh. Kenapa? Tengok nak baca la ilaha illallah didahului dulu dengan asyhadu. Dalam ilmu zikir pula didahului dengan beberapa perkara kaifiyah zikir. Kalimah la ilaha illallah. Apa dia? Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Kita kena jadi ahli zikir lah. Kenapa perlu ditekankan menjadi ahli zikir? To be continue next time lah. Dah malam. Kan nanti lama sangat orang komplain saya lah. Okey, sebelum saya tutup ni sahabat, ada pertanyaan. Kalau Ustaz sejadah tu imam dah niat tak sujud tapi makmum ikut aja, tak ada niat tak boleh? Tak ada niat. Niat tu masing-masing. Ada imam niatkan untuk makmum. Mana imam dah sejadah, imam dah niat dah. Tapi makmum yang ikut aja kan? Ya, ngikutnya sujud sajadah lah. Tapi mungkin dia tak ada niat kan? Tak batal. Tidak batal solatnya. Untuk makmum tu lah. Makmum dia batal, imam tak. Niat ke? Niatnya macam mana? Ada tergerak nak sujud sajadah. Itulah niatnya. Lintasan hati. Maksudnya niat tu benda yang kita sengaja buat itu dah dikirim niat kan? Iya. Ya, sengaja. Sahaja aku sengajalah macam ni. Kalau tak sengaja, ni sujud apalah, ikut aja. Tak boleh. Berlaku bukan tak berlaku. Apabila terbukti awal tahun 2024 adanya semarak subuh nak tunjuk malu. Kelompok anak muda yang naik motor solat bersama, CCTV di luar masjid menunjukkan ramai apabila imam sujud sajadah, ramai tadi makmum anak muda di rukuk. Ni nyata kan. Rupa anak-anak muda ni datang ramai-ramai. Tapi tak apalah, mereka mengimarahkan semarak subuh. Apabila imam sujud sajadah, mereka rukuk. Kok lama penuh? Sekali bangkit, Allah imam, dia pun iktidal. Imam sambung baca. Jadi dia toleh kawan dia toleh kawan dia. Ini diviralkan kan, yang selepas diviralkan lah. Nampak sangat anak muda ni tak solat subuh hari Jumaat berjamaah. Jadi dia toleh macam-macam solat ni, dia orang terus saja. Dia masa itu rukuk, iktidal, lepas tu dia rukuk lagi. Solatnya apa? Bukan solat gerhana. Maka solatnya tidak sah. Ramai solatnya tidak sah. Kelompok-kelompok anak muda yang wajib belajar. Ini di 2023 2022 apa ni, Kecoh daerah Batu Pahat ya, mengenai sujud sajadah. Tempat saya mengajar tu mula-mulanya berlaku kat situ lah. Kenapa? Pasal hari itu kuliah subuh yang diundang khas penceramahnya dari luar negeri Johor. Dia sebut siapa yang solat hari ini solat subuh tidak sah semua, dia kata.
jadi imam tempat tinggal. Sebab dia bukan orang jupur, tidak sah. Kenapa menambah rukun? Gitu. Kenapa menambah rukun dalam sholat? Sujud itu kan rukun. Tapi betul lah kata penceramah itu. Kenapa? Cuma mungkin penjelasannya belum lengkap. Saya jawab tidak sah. Tapi selalu buat usaha macam mana? Tidak sah kalau kau tak niat. Niat ni niat sujud solat tak boleh. Niatnya sujud sajadah, kena niat aku sajadah. Terus ada cara-cara dia terus bangkit. Karena itu yang disunatkan. Sunat tak sujud tak benda pun. Bukan rukun, tapi kalau tak niat menjadi rukun. Sebab dia pergerakan. Pergerakan tak boleh sembarangan. Wallahu a'lam. Tadi apa Pak Imam? Ya, jawaban dah saya jawab belum? Apa kalau dalam sujud ada bacaan tu doa tu mesti baca teman kanan tak boleh baca apa? Tak, yang disuruh apa? Sujud. Tak suruh baca pun. Tak baca, tak ada apa-apa pun. Macam kita sujud subhanallah wa bihamdi. Baca boleh tak? Tak baca boleh? Sama aja lah. Baca dapat fadilat, tak baca dapat sujudnya lah. Fadilatnya tak dapat. Tapi sah lah sebab dia suruh sujud. Nah itu. Baca tu dua-duanya sunat. Sujud tu sunat, bacanya pun sunat. Tak niat untuk sujud sajadah tak sah sebab dia niat. Kenapa? Kalau tak niat menambah rukun pergerakan sujud tadi. Kalau tak niat sujud sajadah maksudnya dia sujud dalam salat dan terus tidak sah. Kenapa? Tak ada rukuk. Tak ikut tertib. Sebab dia lain. Okey, ada pertanyaan lain? Kalau sujud sajadah tu imam sujud sajadah makmum tak ikut batal. Seorang makmum kena ikut imam. Imam kalau dah kahwin makmum kena disuruh ikut imam. Itu sebab imam kalau bujang tu kalau boleh jangan jadi imam. Makmum kena ikut imam. Imamnya bujang nanti tak kahwin, semua nak tak kahwin. Itu namanya faqih. Seorang imam syarat pertamanya adalah faqih. Apa faqih? Bincangnya luas nih. Itu sebab kalau boleh buat kursus solat berjamaah. Kami ada juga selain daripada asas 13 rukun. Asas 13 rukun itu adalah fiqh yang saya sebut. Itu asas yang masa lepas ada kaum muslimat dah. Sebab bersama dengan ustazah saya tak ada masalah. Yang lelaki ni saya selalu kena sinding dengan isteri saya. Orang lelaki tu macam mana solatnya dia? Wallahu a'lam. Sebab tapi wakil adalah pengurusi dengan imam ada. Kena panjang-panjangkan dulu. Sebab kalau bersama saya ada bukan berbeza, sama. Tapi adalah dia punya pergerakan yang kita mementingkan temaknah itu adalah dalam asas pun ada memang tak ada, sama. 13 rukun tu pelajari betul-betul. Baru nak masuk tasawuf senang. Mudahlah senang sebab ada tambahan-tambahan bacaan. Contoh imam waladdallin dilarang untuk terus berkata amin. Itu dalam tasawuf. Tapi dalam fiqh waladdallin terus amin. Itu sebab fadilat amin itu hanya ada Fatihah. Kita baca Fatihah tak baca amin macam kehilangan dunia tu. Karena satu-satunya amin yang boleh dibaca selepas membaca surah Fatihah. Kita baca surah Fatihah di mana saja, amin jangan lupa. Karenanya nanti kita belajar Fatihah dan fadilat amin apa benda itu. Kalau baca surah Fatihah kita tak baca amin, macam meninggalkan dunia tu dengan isinya, ruginya tu. Sebab fadilat amin itu sebab amin yanun tu apa? Dia ada dia punya ciri-ciri, dia ada dia punya cerita dia. Kalau kita tak ngaji waladdallin wa ilahukum ilahun wahidullah gitu. Oh, rugi, hilang dunia.
dan isinya. Waladdallin, sekadar subhanallah, amin. Kalau makmum amin dulu, malaikat benci itu. Kurang asam punya makmum, imam belum baca, aku pun nunggu imam dia dulu. Marah malaikat. Sebab malaikat akan berkata amin setelah mendengar imam berkata amin. Tapi imam cepat berkata amin, malaikat pun apa punya imam nih ngaji, tak tahu ke antara amin dengan Fatihahnya apa dalamnya nih apa. Dia ada doanya ringkas. Rabbighfirli warhamni li wali walidayya, ataupun Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Itu doa. Nanti kita ngaji insyaallah. Allah alam. Cara situ saja. Tepat pukul 1 malam dah. Jangan panjang. Ayo kita baca istighfar. Moga Allah ampuni dosa kita. Amin lah, kan amin fadilatnya jangan ditinggal. Moga Allah ampuni dosa kita. Lah lebihnya. Itu sebab berkata amin kalau ikut para ulama yang saya pernah bersama dengan ada daurah bersama dengan Syekh Nuruddin Al-Banjari Al-Maki. Mau berkata amin kok seperti enggak mau. Amin itu, berkata amin itu suaranya keras, bukan itunya keras saja. Amin pun mau keras. Keras maksudnya apa? Kuat. Apa? Ya amin begitu. Kenapa? Karena didengari oleh malaikatul muqarrabin namanya. Setelah dibawa oleh malaikat semuanya bersungguh-sungguh. Amin fadilatnya Allah Rabbi. Ayo kita baca istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan 'abdin zalimin la yamliku li nafsihi daran wa la naf'a wa la mautan wa la hayatan wa la nusura la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafirun. Linabil karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ashhadu bi annaka antal ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad nabiyyir rahmah ya sayyidi ya Rasulullah. Inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'afihu fil qada'i li kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ana wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badid syamlahum wa farik jam'ahum wa syatit kalimatahum wa zalzil aqdam
aqdamahum wa sallit alaihim qalban min qilabik ya qahar ya jabbar ya muntaqim. Ya Allah ya Allah ya Allah, Allahumma ya muzilal kitabi wa ya mujriyas sahab wa ya hajimal ahzab, ihzimhum wansurna alaihim ya rabbal alamin. Allahumma izal islam muslimin wa azil al mu'tadin al-zalimin wa damir a'da'aka a'da'ad-din wansurna alaihim ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan wa fi kulli zaman wa khususan fi biladil Falastin warfa' anhumul qahta wal bala wal harba wal i'tida'i bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balikna fi syahri Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar ya Allah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ghafar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al allahumma fina wa la ma'ana wa la yanba'una shaklan matruda wa la mahruma wa hab lana musi'ana li muhsinina wa muqassirana li amalina kullu bi wajhikal karim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aku lihada astaghfirullah ladzim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.